kilang tadi. Itu cerita babi. Tuan Menteri. Begitu juga. Pasal kilang tadi ya. Sebelum pindah ke tempat lain. Ini ada percanggahan sedikit ya. Ketua Pengarah Kesihatan bulan lalu sebut sektor kilang rekod 95,156 kes, 639 kluster. Kemudian yang terakhir, setelah Menteri Besar Selangor menyebut 80% of clusters in Selangor are from factories, maka Dato' Tan Sri Nur Hisham beri penjelasan 91% kes kluster di Selangor di tempat kerja dan 80% di kilang, kluster kilang ya, dan 11% dari sektor pembinaan. Jadi oleh demikian, apa yang disebut oleh Tan Sri Nur Hisham itu memang benar ya, bahawa 80% daripada kes besar di Selangor ini adalah dari kilang, 11% daripada sektor pembinaan. Ini yang saya bangkitkan. Maknanya dalam meluluskan, janganlah pakai lulus tak ikut peraturan dan ada runding-runding. Dipastikan SOP dipatuhi supaya jangan jejaskan nyawa orang dan kehidupan mereka. Itu yang jadi saya gunakan hanya kenyataan Ketua Pengarah Kesihatan. Okay. Terima kasih Yang Berhormat Pak Dixon. Saya jawab Yang Berhormat Langkawi mengenai anggota pengarah Majlis Pemilihan Negara tak respon kepada apa yang dikemukakan oleh saya Pak setuju Dixon. Dengan apa yang disebut oleh Yang Berhormat. Adakah dipersetujui? Ya, setuju. Dan mengakui? Ya, dia menggunakan contoh. Saya setujulah apa yang disebut oleh Yang Berhormat. Maknanya tindakan MITI membenarkan kilang-kilang ini dibuka tanpa kawalan adalah satu tindakan bukan yang tidak bertanggungjawab. Adakah itu yang dimaksudkan? Tak, saya bukan. Kiranya begitu, biar ianya dijelaskan bahawa MITI, Menteri MITI telah melakukan satu tindakan yang tidak bertanggungjawab, membenarkan berlakunya tersebar COVID ini oleh kerana diarah buka tanpa ada kawalan. Tak payahlah tunjuk graf-graf. We're not interested. Just explain. Datuk Speaker, saya minta izin untuk membantu Yang Berhormat Menteri Kewangan memberikan penjelasan. Pertama, perlu bantuan ke Menteri Kewangan? Sian. Semua keputusan yang dibuat adalah secara kolektif dalam Majlis Keselamatan Negara. Itu yang pertama. Sebelum keputusan yang dibuat oleh Majlis Keselamatan Negara, betul ke, semua kementerian akan membentangkan pintu depan, pintu belakang. Dengarlah. Ya. Jalan dengarlah. Pintu depan. Salam. Ada yang berah kata orang. Pintu belakang berah kata. Salam. Sebelum, sebelum MKN membuat keputusan, setiap kementerian dipanggil untuk membentangkan positive list dan juga negative list. Dan akhirnya setelah mendengar semua pandangan sama ada daripada sektor kesihatan, sektor ekonomi, MKN akan menentukan yang mana positif dan yang mana negatif. Peranan MITI hanya untuk coordinate supaya senarai yang telah diputuskan sebagai positive list dibenarkan untuk beroperasi, kerana pada ketika ini MITI mempunyai sistem yang bersepadu dengan penyelarasan semua kementerian dan agensi supaya ada satu one stop center untuk menentukan mana sektor dan subsektor yang boleh beroperasi hasil daripada keputusan yang dibuat oleh MKN. Itu yang pertama. Okay, saya nak ucapkan kedua, terima kasih kerana dengar dulu, saya sekarang ini yang ber yang kedua, bersalah bukan saja MITI. Dengar dulu. Seluruh kabinet yang bersalah, seluruh kabinet. Ini kenyataan resmi daripada Ketua Pengarah Kesihatan. Tuan Speaker, yang menyatakan siapa boleh baca macam itu?
apa dia? You ingat apa ni? Kalau you nak baca, baca lah. Sebab saya nak tunjuk buku kepada you macam ni kah? Nak baca, baca. You tak faham. Please, don't be silly, man. Sebab don't be silly. This is the problem. You are stupid. Kalau nak jawab, you jawab betul. You don't understand. No, you cannot. Ya Muhammad. Ya Muhammad, salam Pucung. Ya Muhammad, salam Pucung. Salam. Salam. Tolonglah. Kenyataan Ketua Pengarah Kesihatan jelas bahawa 69% adalah sporadik dan hanya 31% timbul daripada kluster. Maka saya nak bagi lagi satu fakta. Tak nampak. Patut nampak ni. Sektor pembuatan. Tak nampaklah. Ingat. Daripada ini dewan tau. Ini bukan bilik hotel. Tadi kata tolong diamlah. Dengan prediction. Yang Bermat. Yang Bermat. Salam. Salam. Tak apalah. Bagi. Beri peluang kepada menteri. Yang Bermat. Silakan. Gombak. Yang Berhormat Gombak, tolong baca. Kabur, tak nampak. Kabur, kabur. Tolong baca. Tak apa, nanti kalau boleh Yang Berhormat edarkan boleh. Semua tu boleh. Pada pihak mangkap. Kabur lah, speaker, kabur. Saya macam video, kabur. Nak tunjuk daripada satu. Kena forensic check lah, kena forensic check. 1 Jun hingga 23 Julai. Ini data CPRC daripada Kementerian Kesihatan yang membuktikan dalam tempoh yang berkenaan ada 408,134 kes. Ada 1,203 sepatutnya Pak Agung melantik Gombak sebagai Perdana Menteri. Dengarlah. Bera dulu sana, tanya soalan. Yang Berhormat Menteri bagi dan penjelasan tapi tak nak dengar. 35,968 kes baru daripada 408,134 hanya 8.8% sahaja daripada kes yang berlaku dalam tempoh yang berkenaan. Saya boleh bagi lagi sampling, Dato' Speaker, sama ada harian, mingguan ataupun bulanan. Menteri, yang membuktikan Menteri jangan menegakkan benang yang basah. Menteri, rakyat di luar kes tahu. Kes tolonglah Yang Berhormat. Janganlah macam ni. Yang Berhormat. Tegaskan sekali lagi, Dato' Speaker, nak bentangkan hujah. Apatah lagi datang pada ketua pembangkang. Ini bukan ketua ranting. Ini kononnya bakal Perdana Menteri. Bentangkanlah fakta. Bentangkanlah bukti. Janganlah merapu. Ceramah ini bukan ceramah. Speaker, mana Yang Berhormat? Pago. Where is Pago? Kalau Pago tak berminat, letak jawatan. Betul. Jangan merapu. Shalam. Menteri-menteri, turun kelang. Turun kelang, tengok-tengok. Speaker, beri saya sedikit jalan Yang Berhormat Menteri. Sebagai bekas timbalan menteri. Masa tinggal menteri sebelah kanan TPM. Sikit saja. Masa tinggal lagi 20 minit saja. Menteri Niti tadi, Speaker, sangat menyelewengkan dewan ini. Ya. Kerana yang dimaksudkan itu sama ada kes-kes dalam factories dan industri itu tergantung kepada tarikh. Tergantung pada epic week. Dan dia hanya menyebut satu snapshot of an event. Yeah. Tetapi sebenarnya, sebenar-benarnya, factory dan industri adalah culprit antara yang terbesar. Dan bercanggah dengan apa ini yang perkara yang perlu. Ini. Menteri kena faham. Sekolah cukup. Yang Berhormat Menteri, tolong sambung. Kalau Dato' Speaker, saya nak jelaskan saja. Saya nak jelaskan di sini kalau kerana Menteri Miti nampak emo tadi. Yang Berhormat PD. Yang saya sebut Menteri Kewangan dengar betul-betul ya. Saya tak bagi fakta lain selain daripada yang Ketua Pengarah Kesihatan berikan. Okey, terima kasih. Janganlah panik tak tahu arah. Ada buat salah besar tu jadi panik macam tu. Okey. Yang Berhormat Pak Dixon, mungkin saya Gombak betul, Gombak betul. Pembangkang tak betul. Pencerahan yang lebih kritikal. Menteri duduk sebelah kanan TPM. Yang lebih kritikal ialah kes sporadik dalam komuniti. Kita tak boleh nafikan itu. Sebenarnya menyumbang kepada 70% kes keseluruhan COVID-19. Yang baki 30% ni merupakan kes-kes kluster, termasuklah kluster-kluster daripada sektor pembuatan. So dengan izin Menteri, Menteri focusing on kluster. Menteri mengundang misleading. Sebagai Yang Berhormat, Yang Berhormat. Kalau Yang Berhormat Menteri tak bagi laluan, maka kita hormatilah lantai percakapan ada kepada dia. Ya.
dah banyak sangat kena mencela.